Kerajaan Pahang memperuntukkan RM5 juta bagi program Pahang Pride Student yang memberikan manfaat kepada 50,000 pelajar kategori miskin dan miskin tegar di negeri Pahang tahun ini. Pengerusi Jawatankuasa Pertanian, Industri Asas Tani dan Bioteknologi Pahang, Datuk Seri Muhammad Sofi Abdul Razak berkata setiap pelajar akan menerima set kelengkapan sekolah termasuk beg bernilai RM100. Katanya Pahang Pride Student adalah produk kebanggaan Pahang yang dilancarkan Kerajaan Pahang tahun ini selepas Pahang Pride Kids dan Pahang Pride Kasih. Menurutnya, selain set kelengkapan sekolah, seramai 150,000 ketua isi rumah kategori B40 dan M40 yang membabitkan 238,000 pelajar di Pahang akan menerima kad diskaun. Beliau berkata demikian kepada media selepas melancarkan Pahang Pride Student di pekarangan MBS World, Jalan Tanah Putih di Kuantan pada Selasa.